Assalamualaikum. And yes, betul apa yang korang nampak. Ya, yeah, pakai tuala. Jadi macam Shah gitu. Hidup kena kreatif sis. So, kalau korang nak tahu produk apa yang bantu untuk hilangkan tiny bumps put dekat dahi ni, stay tune tengok video sampai habis, okay? Okay, kalau korang nak tahu tuala ni pun beli kat mana, pun beli dekat Mr. D, Mr. DIY. So, siapa yang belum tengok video tu, korang boleh pergi tengok sekarang, okey? Dan ya, pun baru lepas cuci muka dan korang nampak jam tu sekarang pukul 1 pagi. Gigih tak? Gigih kan pukul 1 pagi record video kau? Aduh. Siapa yang tengok video Watson hari tu, kan pun ada beli pencuci muka baru kan? Sadly, pencuci muka tu tak sesuai dengan kulit put. So, bila put pakai kan, naik tiny bumps way dekat bubunya sini, dekat area dahi ni macam nak jerit, ya Allah. Si baiklah put cuba satu produk ni, brightening face cream daripada Nihon Skincare. Siapa yang tak tahu, korang boleh pergi IG dia. And diorang juga ada account TikTok tau, so korang boleh tengok. Yang mengejutkan, put baru pakai moisturizer daripada Nihon ni dah 10 hari tau. Alhamdulillah, tiny bumps tu dia makin lama dia kurang, dia hilang sikit-sikit. So, before kita start, before put tunjuk step by step cara pakai moisturizer ni, jom korang tengok dulu put unboxing Nihon ni, okay? First of all, korang akan nampak ada stiker ni. Korang boleh cari Facebook, Instagram, Twitter, TikTok and YouTube diorang, Nihon Skin. And jom kita buka tengok dalam ni ada apa. Okay, so kita dapat card. Memang setiap customer dia akan tulis tangan, okay. Dia punya appreciate tu. Lepas tu, dia cakap lah Nihon ni sebenarnya maksud dia Japan, in Japanese. Lepas tu dia juga ada bagi buku. Sebab diorang juga ada jual cleanser, ada repair cream and body cream. Tapi hari ni pun nak tunjuk korang and review face cream yang Puk pakai. Kat sini korang boleh baca lah sebab disenaraikan apa tu setiap produk punya ingredients. And belakang ni ada tunjuk juga step by step untuk pakai Nihon punya skincare. So cute dia punya packaging, dia wrap cantik-cantik. And tada! Itulah produknya. So cute. So macam pun cakap tadi, brightening face cream ni dia bertindak sebagai moisturizer. And this one 30ml. Okay, belakang ni ada benefits, ingredients dia, duration to use and formulated in Japan. Yang paling penting, produk ni dermatologist tested, okay? Bila buka, dia bagi pump macam ni tau. So senang lah nak pakai cream tu. Korang boleh tengok kat sini tekstur dia macam mana, warna putih. And bila put sapu, dia senang meresap tau. And dia tak rasa oily langsung and bau dia wangi gila. Nah, put zoom supaya korang boleh nampak macam mana tekstur dia bila dah sapu dekat kulit. Okay, cara nak beli senang sangat. Korang just pergi Google and type www.nihonskin.com. And nanti dia akan bawa kita pergi website diorang. Okay, so website diorang macam ni. And bila scroll bawah, dia ada bestseller kat situ. And dia ada kenalkan Nihon Skin ni apa. Customer testimonial pun ada. Nampak tak yang Puk bulatkan tu? Itulah testimoni yang berjaya menggunakan Nihon Skin ni. And ya, kita naik atas balik. And itu brightening face cream yang Puk guna. So tekan and dia keluar. Maklumat dia 30 gram. And korang nampak tak, ada 64 reviews tu, banyak tau. So kita baca satu. Si banyak gila, good feedback, positive feedback, semua elok pakai, 5 star, okay guys. And lepas tu bawah tu yang perbulatkan tu page number supaya korang nak tengok feedback lain lagi. So nak cari nak beli, tekan buy it now. And yes, lepas tu isilah macam biasa contact information, masuk email, shipping address tu, alamat rumah, blablabla isi. Lepas tu dah boleh bayar macam biasa, okay? Okay, so now pun nak tunjuk step by step macam mana korang nak selitkan moisturizer daripada Nihon ni, okay? So first step, lepas cuci muka, pakailah toner, okay? So selalu pun guna kapas untuk pakai toner. So apa macam biasa je toner ni? After kita dah pakai toner tadi, dah dia dah cerah kering kan? Then barulah korang pakai Nihon Brightening Face Cream ni. Puk suka
dia punya packaging sebab dia sediakan pump macam ni. So senang kita nak pakai produk tu. Nampak tak? Aku akan letak dekat dahi ni, dekat pipi, dekat dagu, dekat hidung. Haa, macam tu. Okay, nampak tak? Lepas tu sapu je macam biasa. Urut-urut, lembut-lembut. Dia boleh bagi efek glowing tau. Kau nampak tak? Tone kulit put ni dia macam makin cerah daripada yang sebelum tadi. Salah satu ingredients dia adalah pearl powder tau. So kalau korang search sendiri pun, memang korang akan jumpa yang pearl powder ni dia bantu untuk brighten skin tone kita. Dalam ni juga ada kojic acid dan arbutin. Apa function dia? Function dia untuk even out skin tone kita. Ha, macam tu. And bila dah pakai satu layer tadi as moisturizer, put akan pump lagi, ambil sikit gitu, and letak dekat paru-paru jerawat. Okay, sebab dalam ni juga ada retinol. Okay, function dia untuk reduce acne. Lepas tu untuk reduce kalau muka yang berminyak tu kan, ah, dia jagalah, dia control minyak-minyak kat muka. Dan pun juga akan letak, kita pun cakap tu pun ada masalah tiny bumps naik dekat dahi ni kan, so pun akan lebihkan dekat situ, ah, supaya dia dapat merawat. Okay, letaklah dekat tempat yang ada masalah tu. Okay, lepas tu dah tekan. Itulah cara put rawat tiny bumps yang tiba-tiba muncul hari tu sebab pakai cuaca mungkin tak sesuai. Nasib baiklah ada ni Nihon ni. Dalam ni juga ada jojoba seed oil. Buat akan senaraikan di kawal kelembapan kulit muka kita ni ha. Memang bagus lah ingredients dia. Tak ada ingredient yang menakutkan. Dan sepanjang pun pakai selama 10 hari ni, memang nampak lah bantu untuk pudarkan parut. Yang penting pakai kena konsisten, okay? Daripada put, even 10 hari kau pakai, baru 10 hari tapi dia nampak kesan, kira bagus lah tu kan. Yang paling penting, walaupun tekstur dia warna putih kan korang tengok kan, tapi bila korang sapu, dia tak bercampur. I mean kalau korang jenis kulit sawo matang ke ataupun hitam manis, korang pakai tak adalah bercampur macam pelik tak. Dia warna je putih, tapi bila korang sapu, ratakan dia meresap, dia senang meresap. Dia tak rasa oily langsung. Ni walaupun nama dia face cream, tapi actually dia moisturizer. Okay, jangan silap pula kan korang duk pakai ni as sunblock pula. Bukan, dia moisturizer, okay? Nihon Brightening Face Cream ni fokus dia adalah untuk reduce acne, untuk reduce acne scars, untuk kurangkan minyak-minyak yang berlebihan dekat kulit muka. And dia juga bantu untuk improve skin texture kita. Okay, so kalau korang konsisten pakai, memang korang akan nampak perbezaan. Kulit korang tu dia makin lembut. Saya pun paling suka dalam dia ni ada function whitening, brightening, anti-aging dengan hydrating. Yang paling penting, dia formulated by dermatologist, okay? So kalau pun letak gambar doktor ni, sesiapa yang kat sini yang main TikTok mesti korang familiar dengan muka dia kan? Mesti selalu keluar FYP sebab dia memang banyak cerita pasal skincare. And doktor ni selalu cerita pasal Nihon Brightening Face Cream ni, kemudian dia ada explain pasal kelebihan produk ni, okay? So jangan ragu-ragu sebab doktor sendiri dah meyakinkan kita dan dia dah terangkan sendiri ingredients tu elok ke tak apa semua. Produk ni sesuai untuk semua skin type, especially untuk acne and sensitive skin, okay? Kalau macam put-put jenis normal to dry skin pun boleh juga pakai. Okay, untuk harga dia pula, kalau macam ni 30ml, dia full size tau, harga dia RM129.99. Tapi jangan risau sebab dia juga ada travel size 5ml, yang tu harganya RM29.99. So kalau macam korang baru first time nak cuba kan, tak tahu sesuai ke tak, korang boleh beli yang travel size 5ml dengan harga RM29.99, okay? So macam kalau cara nak pakai, contohlah korang banyak step sangat kan, so cara pakai dia adalah mula-mula cuci muka macam biasa. Lepas tu pakai toner. Kalau korang ada serum, pakailah serum korang tu. Kalau korang ada pakai ampule, apa-apa ampule, pakai juga dulu. Lepas tu baru pakai Nihon Brightening Face Cream ni as moisturizer. Okay, lepas tu buat macam put tadi. Daripada pakai satu layer, korang ambil lagi, dot-dotkan dekat kulit yang ada masalah. And kalau pakai waktu siang,
pakailah sunblock. Kalau dah malam, itu sampai situ je lah step dia, okey? Mungkin ada yang akan tertanya-tanya, lepas dah pakai brightening face cream ni, boleh ke makeup? Yes, boleh sayangku, boleh. Sebab dia bertindak sebagai moisturizer tau. So, lepas dah pakai, boleh je makeup macam biasa, okey? Dan dia boleh pakai waktu malam ataupun siang, tak ada masalah. So, itu je yang pun nak share dengan korang. Produk yang berkesan pun pakai untuk hilangkan tiny bumps pun masih baik. So, ada rezeki, kita jumpa lagi next video, insyaAllah. Yang tunggu room tua, sabar. Kalau korang perasan pun, katil pun dah tukar. Sabar pun, memang akan buat room tu untuk korang sebelum pun balik college lagi, okey? Thank you for watching. Dan korang boleh share, like video ni, share dengan kawan-kawan main tu nak beli kan, nak share dengan kakak ke, nak share duit nak beli, nak try Nihon punya skincare ni kan. Thank you sebab dah subscribe channel Put. So sekarang kita nak buat hashtag road to 50k subscribers, insyaAllah, amin. Thank you guys sebab support Put and thank you for watching. Jangan lupa cuba Nihon Brightening Face Cream ni, okay? Bye bye, selamat mencuba.